Ini gambar ke apa? Oh, dah, dah, dah. Jadi betina tadi dia dah kahwin, lepas tu yang lelaki pun dia dah berjaya memasukkan sperm dia dalam vagina. Sekarang dia kena tulis. Jadi macam ini, 14 Mei 2010. Okay, lepas tu dekat atas ni kita kena tulis nombor jantan tu. Nombor jantan tu 500 900. Okay, ini jambu jantan dia. Maknanya dalam masa sebulan lagi kita tengok sama ada dia bunting ke tak. Bukan sebulan, 14 hari. Ya, 14 hari. Bulan tu tempoh dia ngandung. Kita lekatkan. Ini saya nak lekatkan, kena letak 2 sepit. Ini menandakan dia dah bunting. Dah mengawan. Bunting tak. Mengawan.